السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين اما بعد Faya ibadallah Ittaqullah Usikum wa nafsi Bitaqwa Allahi Azza wa Jal Faqad fa zaman Ittaqa Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla Dengan sebenar-benarnya Dan berbekalah kita dalam dunia ini Sebelum kita bertemu Dengan Allah Azza wa Jalla Kerana sebaik-baik bekalan itu Iaitulah bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla Maka di antara tugas kita Iaitulah melaksanakan tuntutan syariat Melaksanakan perintah Allah Azza wa Jalla Apa yang Allah Ta'ala suruh Naklah kita buat Apa yang Allah Ta'ala larang Jangan sekali-kali didekati Para jemaah sekalian hari ini Jumaat 28 Rajab 1445 bersamaan dengan 9 Februari 2024 ketika umat Islam masih lagi membincangkan tentang pengembaraan agung Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebut dengan nama Al Isra'i wal Mi'raj bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam dianugerahkan salat sebagai benteng akidah benteng akhlak benteng yang kukuh sebagai peribadi seorang muslim selagi kita mendirikan solat menjaga solat dengan sebaik-baiknya dalam pengembaraan agung ini juga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah diperlihatkan beberapa penyakit masyarakat dan perangai-perangai yang buruk yang mesti dijauhi dan mesti dihindari Para jemaah sekalian itulah tanggungjawab dan tugas kita yang mesti kita sedar dan mesti kita akur. Namun di saat umat Islam berbincang tentang mukjizat yang agung ini. Pada hari ini disebut dalam hari ini dalam sejarah detik hitam buat pelaksanaan enakmen jenayah syariah di negeri Kelantan. Di mana Keputusan Mahkamah Persekutuan kepada Kerajaan Kelantan yang dibuat pada hari ini beberapa enakmen yang telah digubalkan di bawah undang-undang jenayah syariah Negeri Kelantan 2019 beberapa enakmen tidak terpakai. Tidak boleh didakwa, tidak boleh dibuat kerja. Pegawai-pegawai pejabat agama tidak boleh senang-senang mengambil tindakan ke atas beberapa isu yang dimangkitkan ini. Di antara perkara yang nampak sangat, tuan-tuan boleh nampak iaitu isu liwat. Tidak boleh lagi ditangkap dan diambil tindakan kerana mahkamah mengatakan tidak sah. Persetubuhan dengan mayat tidak sah. Perhubungan seksual dengan bukan manusia ini juga perkara-perkara yang dibatalkan dan beberapa perkara lagi, ada 16 perkara yang dibawa ke mahkamah. Maknanya undang-undang yang digubalkan di negeri Kelantan ini terbatal. Jadi para jemaah sekalian itulah yang kita kata kita baru je nak gubal enakmen yang kecil. Bagaimana kita mengharapkan kalau kita nak gubal undang-undang hudud yang meletakkan Al-Quran lebih tinggi daripada perlembagaan jawabnya terbatal daripada awal lagi. Mana kemenangan ini? Bergembiralah golongan-golongan liberal, yang disokong oleh puak-puak yang anti kepada Islam walaupun mereka bernama Islam para jemaah sekalian kita boleh suka hari ini dengan kemenangan ini bagi mereka tapi apa akan jadi pada masa akan datang wallahu alam kerana itulah pendidikan anak-anak memberi kesedaran kepada umat Islam supaya bersatu hati dalam menggubalkan undang-undang yang ditinggalkan oleh orang putih penjajah ini mesti digobalkan supaya undang-undang Islam lebih tinggi daripada undang-undang penjajah. Kalau tidak, letih kita. Macam-macam panel masuk mesyuarat, dibentang dalam Dewan Negeri, dilulus, akhirnya dibatalkan. Allahul Mustaan, La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Kita hanya mengadu kepada Allah dan kita mengharapkan pemimpin umat Islam dalam negara ini bersatu untuk mencari kekuatan, supaya dapat mendaulatkan undang-undang Islam dalam negara yang majoriti umat Islam yang kita mengharapkan pertolongan daripada Allah Azza wa Jalla. Para jemaah sekalian, bila kita sebut tentang perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang besar dalam peristiwa Isra Mi'raj yang teragung sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam diberi salat 50 waktu. Kemudian dalam salat ini dikurang kepada 5 waktu, maka salat as-salah wa amuduhu as-salah nabi mengatakan tiang seri agama ini berpaksikan kepada solat siapa yang tidak ada solat bermakna tidak ada ikatan dia dengan orang Islam hari ini yang tinggal lagi kepada kita enakman yang tak boleh dirampas daripada kita iaitu undang-undang tauhid kepada Allah azza wajalla undang-undang kita boleh solat kita kata alhamdulillah undang-undang nikah kawin masih lagi kita terpakai tapi kalau kita nak gubalkan undang-undang yang berkait dengan hukuman jenayah sudah dibatalkan apa yang mereka mampu apa yang mereka buat kita hanya boleh belagak berpuluh-puluh buah bas tapi kita tak boleh mengubah kepala orang yang akan membuat keputusan kita mengatakan Allahul Musta'an wa ilaihi tuklan hanya kita mengadu kepada Allah Azza wa Jalla dan kita berserahlah kepada Allah dengan usaha-usaha yang kita buat memertabatkan Islam ini melalui pendidikan, melalui dakwah, melalui kesedaran umat supaya akidah umat ini tidak terhakis, solat dijaga. Ibu bapa yang masih lagi mempunyai kesedaran, carilah pendidikan kepada anak-anak supaya mereka boleh memahami apakah tanggungjawab, apakah tugas mereka yang sepatutnya dilakukan di atas dunia ini. Karena kalau kita tak jaga solat, bermakna kita sedang berada dalam jurang yang begitu besar, jarak yang begitu jauh dengan Allah Azza Wajalla. Jangan mengharapkan Islam boleh dimertabatkan kalau solat pun sudah tidak dijaga. Allah Swt berfirman dalam Surah Al Ankabut ayat 40: Inna salatatanha anil fashia wal munkar Sesungguhnya sembahyang itu dapat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Bila apabila kita solat dengan betul, solat dengan cara yang baik lakukan dengan khusyuk rukunya dihayati bacaannya dihayati dan kesannya akan dirasai biiznillahi azzawajalam para jemaah sekalian dalam perjalanan agung ini Allah SWT telah tunjukkan atau paparkan kepada baginda Nabi SAW perkara yang diperlihatkan supaya Nabi kita tengok Islam ini lahir subur berkembang dengan adanya perjuangan at-tadhiyah wal jihad. Dia tak mari begitu saja. Dia naik dengan perjuangan. Dia berkembang dengan dakwah. Dia dijagai dengan jihad fi sabilillah. Karena itu bila Allah s.w.t tunjukkan kepada Nabi contoh-contoh golongan manusia yang mendapat ganjaran kedudukan yang teristimewa di sini iaitulah mereka yang telah menghabiskan nyawanya pada jalan Allah mereka yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah mereka yang berkorban apa saja demi untuk Islam dan demi untuk Allah Azza wa Jalla dalam surah As-Saf ayat 10 dan 11 Allah Ta'ala menggambarkan sifat mereka يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وهي orang-orang yang beriman Adakah mahu aku tunjukkan kepada kamu sesuatu perniagaan yang boleh menyelamatkan kamu dari azab yang pedih? Iaitu yang pertama kamu beriman kepada Allah beriman kepada Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam, kemudian kamu berjihad pada jalan Allah dengan mengorbankan harta benda kamu dan jiwa raga kamu. Yang demikian itu banyak bagi kamu, baik bagi kamu sekiranya kamu mengetahui. Maknanya Islam perlu pada pengorbanan. Yang kedua atau yang ketiga, mihnah ataupun ujian. Dalam menghadungi kehidupan dunia ini, terlalu banyak rintangan yang dan halangan yang terpaksa ditempuhi oleh kita semua. Ia adalah sebagai suatu ujian dan dugaan kepada manusia sama ada mereka berjaya atau tertewas dalam menghadapinya. Meniti jalan kebenaran tidak semudah yang disangka. Tanpa mujahadah. Mujahadah mana perjuangan. Dan tanpa istiqamah mana tetap di atas landasan yang benar. Mustahil seorang itu mampu mendap mendepani sesuatu ujian. Sebab itulah Allah SWT sentiasa menguji hamba-hambanya untuk mengetahui sejauh mana keteguhnya iman mereka. Dalam peristiwa Israel dan Mi'raj diperlihatkan pada manusia cabaran-cabaran dan rentangan-rentangan yang terpaksa ditempuhi oleh mereka antaranya cabaran dalam mengharungi dunia yang mempesona dan menjanjikan seribu macam keseronokan yang tidak terbatas. Namun perlu diingat bahawa keseronokan dunia adalah hanya bersifat sementara. Yang kekal abadi adalah kehidupan akhirat. Maka sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, janganlah sekali-kali kita terpersona dan terjerat dengan keindahan dan keseronokan dunia yang menipu daya kita ini. Allah taala peringatkan dalam suratul an'am ayat 32 Wama alhayatud dunya illa la'ibun walahu waladdarul akhiratu khairul lladhina yattaqun afalat taqilun Dan tidaklah kehidupan dunia ini selain dari main-main dan senda gurau belaka dan sungguhnya kampung akhirat itu lebih banyak lebih baik bagi orang yang bertakwa maka tidakkah kamu memahaminya Para jemaah sekalian di antara cabaran besar yang terpaksa kita harungi, yang terpaksa kita rentang tempuhi, ia itulah cabaran daripada iblis, lahnatullahi alaih. Ia merupakan musuh yang tak pernah jemu, tak pernah minta cuti, tak pernah putus asa untuk menyesatkan manusia dari jalan yang diradahi oleh Allah azza wajalla. Telah menjadi agenda iblis untuk menyesatkan manusia setelah mereka dihalau keluar daripada syurga kerana engkar akan perintah Allah Subhanahu wa taala. Semenjak dari itu mereka memohon kepada Allah agar dipanjangkan usia mereka sehingga ke hari kiamat dengan tujuan untuk menyesatkan manusia dari jalan kebenaran. Tetapi tidak semua manusia yang berjaya disesatkan oleh iblis kerana Allah Subhanahu wa taala sentiasa menjaga hamba-hambanya yang ikhlas kepadanya. Allahumma ja'alna minal mukhlisin Ya Allah jadikan kami orang yang ikhlas beragama Orang yang kuat mengikut Al-Quran Yang mantap berpegang dengan sunnah Nabi SAW Semoga kita selamat daripada godaan iblis Untuk merusakkan kita Para jemaah sekalian Orang yang ikhlas Orang yang tidak ikhlas Akan terjerumus akan diperdayakan oleh iblis dan dicucuk hidungnya untuk diheret ke mana saja mengikut kemahawannya Permanfaat Allah Ta'ala dalam surah Al-Hijr ayat 39-40 Sumpah Iblis Qala Rabbi bima agwaitani la lahum fil ar wa la ajma'in illa ibadak minhumul mukhlasin iblis bersumpah wahai tuhanku dia tak panggil hantu dia panggil wahai tuhanku rabbi mana iblis tahu ada tuhan iblis tahu Allah berkuasa kita hari ini pun kalau kita tahu ada tuhan kita tahu Allah berkuasa tapi kalau kita tidak beriman dengan Allah tidak beramal dengan apa yang diperintahkan oleh Allah. Bermana satu level ya kita dengan iblis. Tengok, iblis berkata, "Rabbi, wahai Tuhanku, oleh sebab engkau telah memutuskan bahwa aku sesat, pasti aku akan menjadikan mereka memandang baik perbuatan maksiat di muka bumi dan pasti aku akan menyesatkan mereka semuanya kecuali hamba-hamba engkau yang ikhlas di antara mereka." yangni orang yang telah diberi taufik oleh Allah azza wajalla itu sumpah iblis memang sumpah ini sumpah keramat bagi dia kerana itulah dia akan tunggu di mana-mana saja di mana lorong adanya orang di situlah adanya syaitan kita yang beriman insyaallah pagi petang siang malam kita minta berlindung Allah auzubillahi kita baca ayat kursi kita baca tiga kul kita baca zikir-zikir yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita mantapkan kepahaman kita tentang akidah kita kuat jaga solat kita insyaallah iblis akan tewas para jemaah sekalian di antara perkara yang diperlihatkan dalam perjalanan ini cabaran yang tidak kurang hebatnya adalah datangnya dari musuh-musuh Islam yang tidak senang melihat umat Islam bersatu di bawah satu naungan akidah kerana bagi mereka Kekuatan umat Islam bermula dari sini Kuatnya akidah Orang tak boleh goyah Dan apabila umat Islam kuat Ia sudah pasti akan memberi ancaman kepada mereka Kerana itu mereka akan mencari apa jua jalan Bagi melonggarkan ikatan ini Supaya umat Islam berpecah dan tidak bersatu Supaya mereka terus alpa dan leka Dengan perkara-perkara yang melalaikan supaya mereka meninggalkan ajar Islam dan seterusnya mengikuti jejak langkah mereka satu demi satu. Apa yang kita sebut di awal tadi? Kemenangan untuk membatalkan beberapa enakmen. Untuk mengawal peribadi, tingkah laku, akhlak umat Islam dalam negeri ini sudah tercabar dan sudah pun tewas. Mereka bergembira orang yang mencabar, walaupun di atas nama Islam, tapi dia bergembira, kerana undang-undang itu dibatalkan, Allahu Akbar, kalaulah undang enakman ini kecil, kita nak batal ini, nak ganti dengan hudud, kita kata naam, kita sokong, tapi yang kecil ini pun, tidak boleh dipertahankan, telah dicabar dan dibatalkan, bagaimana kita nak mengharapkan yang lebih besar, tuan-tuan ingatlah, Allah Taala telah peringatkan lama kita je lupa. Wala tardha anka wal nasara hatta tattabi' Orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan sama sekali redha dengan kamu sehinggalah kamu mengikuti jejak langkah mereka. Surah Al-Baqarah ayat 120. Dan seterusnya. Yang terakhir iaitu godaan maksiat. Allah Subhanahu Wa Taala mempertontonkan paparan yang memperlihatkan golongan manusia yang engkar akan perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan melakukan maksiat kepadanya. Golongan yang tidak dapat menilai antara yang baik dan yang buruk. Antara kedua saja, yang buruk juga yang menjadi pilihan mereka. Yang baik dan elok dipandang sepi, bahkan dicemuh dan dipandang serum. Mereka lebih rela menjadi orang jahat daripada menjadi orang baik. Beginilah realiti kehidupan manusia hari ini yang telah menyimpan dan tersesat jauh dari jalan kebenaran. Kesatuan umat dirobek dan dikoyak. Kita ada peluang untuk meletakkan Islam lebih tinggi martabat. Ketika kita ada peluang untuk menyatukan umat Islam, syaitan datang untuk memecahkan kita. Akhirnya kita hilang kekuatan, Orang-orang Islam boleh menunjukkan taring mereka Dengan sebab yang ada bersama mereka juga sudah lembek Kerana tidak ada kemampuan, tidak ada daya upaya Para jemaah sekalian Sembah yang sudah tidak diambil peduli lagi Dan jikalau dilakukan pun dalam keadaan malas dan berat Hari ini orang berlomba-lomba membina masjid Tapi berapa orang yang ada dalam masjid Anak berani kalau kita nak bina masjid besar di kawasan ini 10 juta insya-Allah tuan-tuan sanggup. Tapi saya tidak berani mengatakan saya boleh penuhkan masjid untuk solat 5 waktu selain daripada Jumaat. Oh, ada kempen sekarang ni. Subuh seperti Jumaat dengan kambing goleknya dengan dengan macam-macam makanan. Cuba tak ada kata Allah tak ada kambing. Datang tak datang buat ni. Kosong juga. Islam ibadat di kempen dengan cuitan dalam hati bukan dengan diumpan dengan makanan itu peringkat awal bolehlah sebagai umpan kain kata orang nak pancing orang supaya datang seruan berzakat tidak dihiraukan kerana bagi mereka mengeluarkan zakat hanya menghabiskan wang saja sedangkan sebenarnya dengan berzakat harta akan menjadi subur dan berkat kemungkaran zina sudah tidak terbatas lagi Bahkan secara terang-terang berlaku di hadapan mata tanpa ada rasa segan dan silu. Hari ini pula, geng-geng LGBT yang hidup main sama jantan tidak lagi boleh dicabar. Kerana undang-undang telah dibatalkan. Apa kita tengok nanti? Warna pelangi berlagak di sana sini, pejabat agama berputih mata tak berani nak saman. Allahu Akbar. Didiklah anak dengan iman. Tidak mampu lagi kita nak didik mereka dengan enakman Tuan-tuan tanda dalam kepala Kalau enakman tak boleh menyekat Hanya iman yang boleh, di, yang boleh menyelamatkan InsyaAllah Amalan-amalan yang punya unsur-unsur riba pula Mendapat sambutan Kerana bagi mereka sistem Islam hanya membebankan Dan dianggap sama saja dengan sistem riba Sedangkan Allah mengharamkan riba dan menghalalkan jual beli ada orang kempen Bank sama je tu Bank tu juga Mana ada riba tak riba Sama je Masya Allah Tabarakallah Ia ni ber, Orang berpeluh pelah Kata orang Pena-pena syariah Menggubalkan Bagaimana nak mengislamkan sistem Mari Pak Cik ni Buat kedai kopi Supa belakang bank Mana boleh supa Yang sembelih dengan tak sembelih Ayam belakang Tapi orang ni sembelih ni tak sembelih ataupun hak disembelih oleh orang Islam baca bismillah yang di disembelih oleh pak yang tidak Islam mana jadi Allahu akbar lantaran perbuatan derhaka inilah mereka dipertontonkan dalam keadaan azab yang seksa dalam perjalanan agung itu di samping perlakuan-perlakuan tersebut Allah SWT juga memperlihatkan perilaku-perilaku aneh yang terhasil dari kemungkaran lidah untuk dijadikan peringatan bersama bahayanya mengumpat bahayanya mengeji orang, bahayanya buat tuduhan kepada orang diperlihatkan supaya kita semua berhati-hati dan berjaga-jaga. Para jemaah sekalian, peringatan diberikan oleh Allah supaya jangan sekali-kali hanya pandai menasihati orang lain tapi lupa akan kepincangan diri sendiri. Jangan sekali-kali bercakap besar kerana ia boleh mendatangkan mudarat pada diri sendiri dan jangan sekali-kali mengumpat kerana ia ibarat memakan daging saudara sendiri. Apakah selepas kita mendengar beberapa peringatan tadi Masih ada lagi di kalangan kita yang mahu menceroboh larangan-larangan Allah Tidak takutkah kita azab seksanya yang terlalu pedih dan menyakitkan itu Amat malang bagi kita sekiranya kisah Isra dan Mi'raj ini dipandang remeh Dan tidak diambil peduli Serta tidak dijadikan pengajaran Hanya dijadikan acara makan-makan Maka sebelum kita berpindah ke alam barzah Jadikanlah apa yang diperlihatkan ini sebagai suatu renungan buat kita semua agar sentiasa mematuhi titah perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Moga-moga kita terselamat dari tipu daya syaitan yang sememangnya ingin mengajak manusia tersesat bersama-sama mereka yang akhirnya membawa kita ke pintu neraka wal billah. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala supaya Allah Ta'ala selamatkan kita daripada wabak penyakit, wabak huru-hara, wabak bencana yang berlaku dalam negara dan dalam tempat kita dengan banjirnya, dengan virus-virusnya, dengan perpecahan umatnya, lebih-lebih lagi dengan kehilangan kuasa umat Islam yang semakin hari semakin dipermain-mainkan oleh orang bukan Islam kita mengatakan, Ya Allah, Ya Tuhan kami, kembalikan kekuatan umat Islam dan negara ini, berikanlah tahkimlah kitabmu dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya menjadi undang-undang dalam negara ini amin ya rabbal alamin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid